kita mengadakan pelbagai dasar. Semua adalah untuk tujuan pembangunan negeri. Kita berjaya menarik 1.3 bilion FDI masuk Perak. Sekarang orang tengok Najib Atangku ya, dia takut macam submarine hilang, macam Toto Osman hilang, semua sudah lari kampung. Tak berani nak melabur dalam negeri Perak. Siapa boleh percaya kerajaan rompak? Siapa boleh percaya jika kerajaan boleh, Barisan Nasional boleh rompak rakyat? Dia boleh rompak sesiapa pun termasuk pelabur-pelabur yang akan datang dalam negeri. Tidak ada amanah, tidak ada tanggungjawab, kerana mereka adalah gila kuasa. Tak boleh tunggu. Kita pas PKR DAP, kita kalah 50 tahun, kita masih berjuang lagi. Kita tahu lawan tetap lawan. Kita berjuang di sisi undang-undang. Seperti kita jihad fi sabilillah, kita tidak buat salah. Tapi Barisan Nasional kalah satu kali, become the sole loser. Tak boleh tahan kalah, mesti rampas kuasa. Rakus begitu kejam sekali. Tak apa, rakyat akan bangkit. Kita tuntut keadilan untuk kedaulatan rakyat. Dan tuan-tuan, seikirnya ini, ，明年政府做到了以民为本，全民政府的概念，我们写下了历史，成为马来西亚第一个敢敢发出永久地契给新村的乡亲父老。我们敢敢拿2500亩地送给途中弱势以地养教。我们照顾穷人，再给你就给免费水。我们照顾各族孩子，每个进大学的给1000块，拿600万出来分。 那这至于老人家去世的，穷人每个人给1000块安葬金。我们一个所有的政策都是不分种族、不分宗教。今天国政政府担心，担心我们做了一届以后，他们永远都拿不回来。因为明年真正看到让人民看到了希望，让人民觉得改变就有希望，明天就有光亮，所以他们不能够担心。 我们不仅输了11届，我们也没有抢国政的政权，我们也没有收买，也没有微薄利用。国政输了一次就不能够了，一定要想办法抢回来。这显示得民心者得天下，失民心者失天下。国政这一次我们要确保，让他们在下一届的全国大选把巫统连根拔起，让马华寿终正寝，让民政党永远消失。 如果今天早上大家如果刚才有看电视机，看到那个水妈妈，你知道，率领我们全部人到金龙坡高等法庭要求法庭宣判，咱们的跛脚政府不合法，不能执行大臣的任务。如果法庭宣判，我们成功，霹雳州的政权将会归为给人民。即使我们失败，我们相信 we shall return. Even though we may have lost all, but we have not lost you. You are the source of strength to us. Because we believe Pakatan Rakyat shall return. Kita akan kembali. We shall return because the people are with us. Kita akan kembali kerana rakyat bersama Pakatan Tentara. Kita kali tetap fikir jangan putus asa. Sebelum Dewan dibubar, kita pulangkan semua aktiviti Barisan Nasional. Kita jangan jemput mana-mana wakil Barisan Nasional di mana-mana aktiviti kita. Logo kita jangan siap. 我们相信真理会抬头，就请大家做2件事情：第一，背个所有冒牌政府主办的活动，他们主办的任何。
不会去支持，因为如果你支持，证明你认同他们夺权的手法。第二，所有的社团领袖如果有正义感、有良知，维护民主，拒绝邀请任何冒牌政府的调研来出席，不管是神庙、礼拜堂、社团，绝对不邀请他们，以表示抗议，表示我们不满你们他们剥夺人民主权的做法，好不好？等一下我们的中务大臣还要跟大家见面，所以让我在结束之前让大家一起高喊三次这一次的口号，让我们高喊，高举我们的双手，喊出正义之声，解散中会，马西。